Polis menumpaskan sindiket curi kenderaan mewah dan menggantikan identitinya dengan kenderaan lain yang sudah musnah dan dilupuskan. Ketua Polis Kuala Lumpur, Dato' Azmi Abu Qasim berkata, kegiatan itu terbongkar selepas pihaknya menahan 9 lelaki tempatan berusia antara 30-an hingga 40-an dalam serbuan berasingan di 4 negeri sejak Disember tahun lalu hingga Isnin lalu. Katanya pihaknya menerima satu laporan berkaitan sebuah kenderaan mewah yang dilaporkan hilang di sebuah kawasan parkir di sebuah pusat beli belah di Ibu Negara pada Disember tahun lalu. Susulan itu, polis menjalankan siasatan yang membawa kepada penahanan 9 lelaki berkenaan dan merampas 26 kenderaan mewah membabitkan Toyota Velfire, Mercedes, BMW, Ford Ranger dan Mazda yang dianggarkan bernilai RM3 juta. Beliau berkata demikian di Pejabat Polis Contingent atau IPK Kuala Lumpur hari ini. Kita nak balik kampung ni. Insurans dah renew. Bila semua dah settle. Bila dah bayar, insurans pun dah beli. Cashback pun dah dapat. Lebih berbelanja dengan GoPay, lebih ganjarannya. Daftarlah sekarang. Dapat RM5 terus. Download lah. Best tau.